Assalamualaikum guys, hari ini kita try, kita pun distance drone mavic mini tu apa jalan yang boleh pergi. Kita lakukan ketinggian kena tu dalam 255, apa boleh, apa jauhnya boleh pergi, kita test dulu. Oh, warning jaya besar nun. Signal lo. Lama tu lebih. Kalau enggak mau panjang boleh pergi. Kita naikkan sikit. Signal lo detect. Tengah sikit. Gayanya pun 150. Okey. Dah tak dapat 100, 500 lebih. Kita tunggunya balik dah. Insya-Allah. Gigahertz, bukan mega, giga, sorry. Mana adanya tu? Ya.
Balik signal weak pula padahnya.